wabarakatuh. Terima kasih kepada Tan Sri Speaker, terima kasih kepada Menteri. Saya nak berbahas berkenaan dengan butiran 012-100 pengujian dan pelesenan pemandu JPJ yang diperuntukkan sebanyak 63,334,000, iaitu berkenaan dengan kes kemalangan jalan raya. Sebagaimana yang kita maklum, kes kemalangan jalan raya ni agak berat kerana dari segi rangkaan pada tahun 2015 saja sebanyak 489,606 kes kemalangan jalan raya yang kebanyakannya berpunca daripada soal kecuaian manusia sebagaimana ditunjukkan oleh kajian Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia. 80.6% punca kemalangan ini ialah akibat daripada kecuaian manusia, dan motosikal merupakan jumlah yang tertinggi iaitu 39,744 kematian. Kerana Malaysia sendiri pun kita lihat telah pun mengalami kerugian sebanyak 35.22 bilion dalam tempoh 4 tahun akibat daripada kemalangan jalan raya. Menurut WHO, kerugian ini ialah berdasarkan kepada kos rawatan iaitu kos rehat akibat kecederaan dan kos penyiasatan kemalangan dan juga pengurangan ataupun kehilangan produktiviti. Jadi persoalan saya ialah sekarang kita tengok berbagai-bagai kempen yang dibuat oleh pihak kementerian untuk mengurangkan kadar kemalangan jalan raya. Cuma saya nak menyentuhnya ialah saya tidak fahamlah sama ada cara yang dibuat oleh kerajaan ini untuk nak dapat pendapatan ataupun untuk nak mengurangkan kemalangan. Contoh dia selalu kadang-kadang diletaknya soal speed track. Diletak di tempat yang tak sepatutnya letak. Kadang-kadang diletak di kawasan 60 km sejam. 60 km sejam, mana ada kereta naik 60 km sejam. Kereta lembu pun 63 km sejam. Artinya memang ini untuk nak okay, mendapat Gantang. Pendapatan. Boleh saya celat? Okey Gantang, saya just nak tanya berkenaan dengan speed trap yang telah pun ditimbulkan, dan isu yang ditimbulkan Bukit Gantang adalah keselamatan berkenaan dengan untuk mengelakkan kemalangan dan sebagainya. Adakah Bukit Gantang sedar bahawa speed trap ini menggunakan kamera yang ada flashlight? Yang flashlight itu pun agak very bright. Yang bila kita bawa kereta, kalau kita terkena speed trap, flashlight itu akan menjadi akan berlaku dan adalah amat terang, di mana ianya boleh mengganggu seorang yang membawa kereta yang boleh mengakibatkan kemalangan. Adakah ini satu perkara yang perlu ditangani Bukit Gantang, dan apakah cadangan Bukit Gantang untuk mengatasi masalah ini? Terima kasih. Terima kasih kepada Bukit Gelugur. Memang terutama kalau kita naik waktu malam, ini kes AES lah. Memang kalau orang ada sakit jantung, bahaya. Kalau lampu yang dia flash tu memang agak kuat, mengganggu kesihatan. Terima kasih kepada Bukit Gelugur. Satu lagi ialah, saya setuju kalau tempat rangkap laju letak di tempat yang bahaya. Contoh dia seperti mana double line, orang potong atas bukit. Itu tempat-tempat kemalangan. Dan ada lagi kadang-kadang dia pasangnya pula selepas daripada traffic light. Ini berlaku di tempat saya, iaitu dekat dengan simpang nak masuk Taman Damai, dekat dengan simpang 4. Biasa apabila lepas daripada kita traffic light, ini kita laju sikitlah, dia sudah tahan. Saya dapat maklumat daripada polis traffic itu, dia sehari boleh dapat 100 keping. Maknanya meniaga paling untung tu, meniaga pendapatan kau 100 keping, maknanya kalau darat dengan 300, 3,000 satu pagi. Nori getah pun tak dapat tu. Jadi sebab itu kita lihat ini satu perkara yang kita tengok. Sebab tu sampai hari ini
kemalangan tetap juga berlaku kerana sebab dia ialah cara yang kita buat. AES ni walau bagaimanapun saya agak setuju. Kerana AES ni dia letak, dia bagi tahu tu, dia bagi tahu dah. Tapi cuma malam-malam kita tak perasan. Dia dah bagi tahu kenapa isyarat dia ini ada kamera, ada benting dia. Itu okeylah. Itu baru betul nak jaga keselamatan. Ini memang nak ambil duit rakyat betul dengan cara seperti begini. Okey Gantang, sekejang. Sikit ya? Sekejang. Okey sekejang. Masih. Nanti betul. Saya nak minta pandangan daripada Bukit Gantang. Kalau tadi dikatakan bila ada speed trap tu, tujuannya untuk mendapatkan pendapatan kepada kerajaan. Setuju tak Bukit Gantang kalau kita cadang pada pihak polis, kalau nak buat speed trap, sekurang-kurangnya buat tanda macam AES tu. Ada amaran mengatakan di hadapan akan ada speed trap. Jadi sekurang-kurangnya kalau dia tak perasan, tu salah pengguna. Jadi apa pandangan Bukit Gantang? Ya, saya setuju. Sebab tu saya kata tadi, satu kita beri sign, tanda. Yang kedua ialah kita letak di tempat yang bahaya. Memang tempat tu kemalangan. Sebab tu saya kata tadi, tempat atas bukit, double line. Kalau potong dia memang patutlah ambil tindakan. Kan tempat tu tempat yang berbahaya. Okay, satu lagi saya nak menyentuh. Bukan, ini minta maaf. Saya walaupun sahabat kawan sebelah. Penting ya, penting ni. Sikit-sikit. Memang sikit sangat. Dengan suara panjang. Saya nak tambah sikit. Demotivasi dengan suara panjang. Ada dua tempat, satu selepas simpang 4 dari Semanggul di kawasan Parlimen saya, dan juga selepas sebelum sampai simpang 4 di Parit Bunta. Berkenaan dengan speed trap tu, dia punya limit dia 60 ke 70. Kebanyakan kereta tak boleh turun rendah pada tu. Jadi kebanyakannya akan kena. Jadi apa pendapat itu speed limit yang tak sesuai tu? Okey Gendah. Terima kasih Gendah. Ya. Yeah. Sebab tu saya kata tadi kereta lembu pun 63 km sejam. Okey. Kita pergi kepada soal bas. Bas ni kita tengok, bas lori ni di antara bas yang kita tengok tak ada civic lah. Sebab tu saya ingat kena ada peraturan. Selalunya apabila berlaku kemalangan ngeri adalah tubuh jawatan kuasa penyiasat, siasat-siasat. Habis tu lupa semua. Waktu hangat tu elok lah. Apa GPJ pun pergi tunggu dekat dengan apa dulu dekat Pudu, dekat Jalan Duta, dekat BTS. Tunggu cek pemandu macam-macam tengok. Tapi apa yang berlaku lepas sebulan, balik wangi lama balik. Bah ni kalau malam-malam, saya minta menteri sekala tu naik elok. Pergi tengok. Ataupun pegawai-pegawai GPJ belakang tu, cuba naik belakang. Saya bah takut nak naik. Cuba bayangkan, ke 12 malam daripada Kuala Lumpur, pukul 5 dah sampai di Alustar. 5 jam. Setengah jam berhenti dekat R&R, Bukit Gantang. Mana perjalanannya dalam 5 jam atau 5 jam setengah. Ini perjalanan yang cukup mengerikan. Kita bayangkan kalau lintas barang-barang berbahaya ataupun benda bahaya, memang sebab tu tak heran kalau mati 15 orang, 20 orang, tak heran. Sebab tu ini perkara yang perlu diambil perhatian oleh pihak kementerian. Dan kita harapkan bas ni biarlah. Mereka ni ada hak laju. Biar dia tekan macam mana pun sekat 90 ya. Biar macam tu. Lagi satu kena dengan lori. Saya dapat maklumat lori ni kalau JPJ tahan depan. Kalau dia berhenti tepi jalan, JPJ taklah mari tangkap dia. Ini pelik juga undang-undang pun. Saya pun tak tahulah. Pelik juga. Lori, bas ni tuan-tuan boleh tengok, kita boleh tengok sendiri dalam lebuh raya terutamanya. Kadang-kadang boleh nak potong, dia ikut dia ya. Lepas kepala dia ikut, ekor punya pasal hang. Sebab tu berlaku kemalangan yang agak ngeri kepada kita. Kemudian saya nak bahas berkenaan dengan butiran 03040, subsidi train, tidak ekonomik KTMB. Cuma memang saya di antara orang yang banyak menggunakan AES daripada Bulang Alik ke sini. Cumanya saya minta supaya, dan minta juga memang penumpang-penumpang minta supaya seat tu agak luas dan selesa sikit. Itu supaya biarlah ada kesesaan. Kadang-kadang kalau orang naik daripada Padang Besar nak ke Gemas, perjalanan yang agak jauh, yang agak menyukarkan, yang agak tidak ada keselesaan. Dan kemudiannya berkenaan dengan 010-100 Ibu Pejabat Jabatan Penerbangan Awam DCA. Saya juga bersetuju dengan kinabatangan dia tadi. Jadi persoalan dia ialah Asia ni kita tahu. Satu lagi saya tak pastilah, saya jarang guna Asia ni. Pasal kadang-kadang kita telefon dengan dia tu bukan telefon hak yang kita punya line biasa ni, telco biasa, hak dia sendiri. Kos dia agak mahal daripada berbanding biasa. Ini perlu ditegur pada AirAsia. Memang nampak tambah murah tapi macam-macam dia ambil itu.
Yang keduanya berkenaan dengan kenapa hari ini membawa senjata api dikenakan bayar sebanyak RM200 termasuklah mas itu sendiri. Terima kasih kepada Tan Sri, terima kasih kepada Menteri. Lenggong. Terima kasih Tan Sri Pengerusi.